di satu hizib. Siapa yang jadi dalam Quran satu juzuk ada berapa muka? Ada berapa muka satu juzuk? Kita baca-baca Quran ni tapi kita tak tahu Quran ni berapa muka satu juzuk. Okey, Quran ada berapa juzuk? Ada berapa ke? 30. Okey, tuan ada 30. Puan? 30. Puan? 30. Okey, maknanya ijma' sepakat eh. Okey, keluarkan fatwa 30 juzuk. Okey, Quran ada 30 juzuk. Baik, satu juzuk ada berapa muka? Satu juzuk ada berapa muka? Kita ada 21 muka. Okey, satu juzuk ada 21 muka. Baik, bermula dari muka surat 1 sampai 21, kemudian dia akan start juzuk baru 22 sampai 41, kemudian 42 sampai 61. Baik, dia ada 21 muka. Satu juzuk ada 8 hizib. Ada bunga 8. Okey. Jadi sekarang ni kita kat juzuk 11, ini dah bunga yang ke-6. Pokok yang ke-6. Baik, wayastambiunaka. Apa hukum dia kat situ? Tambiunaka. Okey, nun mati ataupun gambar. Ini kelab. Okey, kelab. Jadi macam mana kita baca kelab? Nampak ada mim kecil tu? Itulah dia. Okey, kita seolah-olah kita ada mim mati itu ataupun gambar. Yes, tambiu. Wa yastambiunaka ahakkun hu saja. Jangan baca hu. Tadi hu saja. Sebab waw tu dia akan jadi mati. Waw mati. Dia bukan jadi mat. Right? Kul i wa rabbi innahu la haqqa. Baik, jadi apabila kita berhenti kat haqqa, dia akan jadi qalqalah akbar. Kenapa jadi akbar? Disebabkan qaf kat situ dia dalam keadaan sabdu. Okey. Lahaqqa. So bila dia qalqala akbar ni dia berat dan lambat tau. Lahaqqa. Okey. Wa yastambiunaka ahakkun hu kul i wa rabbi innahu lahaqqa. Kita baca lahaqqa. Okay. Lahaqqa. Alright, berat dan lambat. Okay. Wa ma antum bimu'jizin. Baik. Okay. Ada soalan untuk surat ni? Ya. Baik. Itu kita beralih ke surat 115. Kita baca insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna likulli nafsin zalamat ma fil ard laftadat bih وَأَسَرُّ النَّدَامَةَ لَمَّا رَأَوُا الْعَذَابَ وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْقِسْطِ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ أَلَا إِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ
Ala inna wa'adallah. Haqqun walakinna aktharahum. لا يعلمون. هو يحيي ويميت. وإليه ترجعون. الله العظيم. Ya, walau anna li kulli nafsin zalamat ma zalamat. Ha, okey. Dia ta ta tu dalam keadaan mati, sukun, zalamat. Okey. Zalamat ma fil ardi laftadat bi. Ha, okey. Zalamat dengan laftadat. Alright. Okey. Jadi lam alif kat situ. Okey. So lam alif laf yang kat laftadat tu, eh. Laftadat bi. Okay, jadi lam alif, alif kat situ kita dia tidak jadi mat. Ha, kita terus masuk kat fa yang mati tu, laf. Ha, laf tadat bi. Alright. Perkataan bi, laf tadat bi. Macam yang kita cerita tadi kan. Kalau dia mati, kita mati kan situ, bi ni dia. Okay, kalau sama macam ni. Laf tadat bihi. Ha, kita akan baca bihi lah. Bihi wa asarrun nadama. Kan? Wa asar. Okay. Kalau kita berhenti kat nadama. Wa. Contoh eh. Walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bihi wa asarrun nadama. Ma. Okay. Ta mati. Ta marbutah dia akan jadi. Ha. Kan. Macam kita baca surah Al-Baqarah. Bi ghaibi wa yuqimuna as-salah. Nadamah. Okay. Lamba ra'ul azab. Ah, kat sini ada pun contoh. Wa qudiya bainahum bil qist. Ah, okay. Qist. Sikit je. Qist. Kan. Kita berhenti ke waqaf jaiz itu kan. La qudiya bainahum bil qist. Okay. Wa hum la yuzlamun. Okay. Ala inna lillah. Inna lillah bukan inna Allah. Ah, okay. Inna lillah. Sebab apa kalau kita tengok dekat lafzun jalalah Allah kat situ. Okay. Lam yang pertama tu dia dah berbaris bawah. Lillah. Ha, okay. Dari satu macam ni kita nak kenal. Kan lafzun jalalah. Kita perlu baca. Dia ada dua bacaan kan. Sama ada tebal atau nipis. Apa syarat kalau kita nak baca nipis? Mesti baris bawah. Inna lillah. Kalau tebal dia baris atas ataupun depan. Contoh indallah. Dan cara penulisan dia ejaan dia akan berbeza. In daw dia akan ada alif. Okay. Tapi kalau dia nipis, contoh dalam itulah yang kita baca sekarang kan. Ala inna lillah inna ataupun contoh paling mudah yang kita baca tadi alhamdulillah lillah. Nipis syarat dia apa? Baris bawah. Yes, lagi mana lam yang pertama dia macam ni, kita akan baca tebal. Tapi kalau lam yang pertama dia dah baris, kita baca tipis. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ard. Baik, ini pun kesalahan yang orang selalu buat. Wal ard. Dia tak bunyikan dua mati. Wal ard. Okay. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ard. Ard. Tapi dia doa ni bukan huruf qalqalah. Ingat tu. Ha, jangan jangan gatal-gatal pergi baca ardha. Ha, pening dah. Okey. Ardha sikit je. Okey, ardha. Kalau kita
berhenti kita wakafkan ni. Baik. Ala inna wa'dallahi haqqu walakin aktharuhum la ya'lamun. Yang seterusnya huwa yuhyi. Ha, okey. Yuhyi tau. Okey. Sebab dia punya tulisan itu so. Wa get yuhyi. Ya baris asrok baris bawah. Kemudian dia ada satu tanda itu. Tanda mat. Ini mat apa? Masilah ke? Masilah bukan? Masilah dia kena ke? Hamzah. Kuali I. Kuali B. Masilah. Ini masilah. Masilah apa? Masilah kau sirap atau hilang? Kau hilang ke? Kau kau sirap? Masilah ke? Itu mat. Kita panggil maksi saja. Right? Sebab apa? Maksilah kan dia hanya terpakai dekat hadomir. Ingat tak? Sabilihi. Kan? Dia hanya terpakai kat hadomir. Okay. Ha, kalau ini biasa. So, berapa rakat is tu? Yi tu. Kena baca dua rakat. Huwa yuhyi wa yumit. Wa ilaihi turja'un. Baik, ada soalan? Tak ada eh? InsyaAllah kita sambung lagi baca. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas. Ya ayyuhan nas. Qad ja'atkum. Qad ja'atkum. موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون أم على الله تفترون كي صدق الله العظيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة. Baik, kum ayat 57. Kum موعظة. Mim mati bertemu dengan mim. Itu adalah apa? Idgham. Idgham apa? Ha.
idgham mithlain. Idgham mithlain. Okey, idgham mithlain. Hukum mim mati kan? Mim mati bertemu dengan mim. Okay. Ya ayuhan nas qad ja'atkum mau'izatun. Mithlain, okey. Mithlain, misal, semisalnya, secontohnya, yang sama. Mim dengan mim. Okey. Lain. Okey. Maknanya kat situ dua. Okey, mim mati bertemu dengan mim. Qad ja'atkum mau'izatun. Maknanya kita baca dengan kan ja'at mu'izatun mir rabbikum wa shifa shifa kena baca 4 5 atau 6 mat wajib okey shifa ulima fis sudur okey wa hudaw wa rahmatul wa rah okey kita jumpa juga satu contoh ha ha pedas apabila dia dalam keadaan mati wa rah okey wa rahmatul okey kan ka wa rahmat wa rah rah biasa rah okey okay. Assalamualaikum warahmatullahi okey warahmatul lil mukminin tu ayat yang 57 ayat 58 yang kita nak tengok kul bi fadlillah okey lillah kul yang pertama kita tengok fadl kul bi fadl bi fadl bi fadl kemudian kita tengok lillah okey dua ni yang yang kita perlu perhatikan macam nak sebut kul bi fadlillah alright boleh cuba semua cik kul bi fadlillah okey betul tu alright jangan fad ataupun faz alright di sikit fadlillah wa bi rahmati فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَهُ هُوَ ha. Bila kita nak masukkan dari فَلْيَفْرَهُ baca dua harkat kepanjangan فَلْيَفْرَهُ هُوَ okay, sebab kita nak bezakan ha yang seterusnya فَلْيَفْرَهُ هُوَ okay. هُوَ خَيْرٌ مِنْهُ يَجْمَعُونَ kita tengok ayat 59 ayat 59 ni sama macam tadi al-an tadi tu kan okay, mat, mat apa tadi? Mat farq kan. Kita ada kat sini Allah kul Allahu adina lakum. Okay. Am 'ala Allahi taftarun. Baik. Apa soalan buat sini? Susah ke nak sebut ke apa ke? Tak ada eh? InsyaAllah. Baik. Baik, seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca ayat seterusnya bismillahirrahmanirrahim. Wa ma dhannu alladhina yaftarun. Yaftarun 'ala Allahi al-kadhib. Yawm al-qiyamah. إِنَّ اللَّهَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ aktsaruhum rahum ra bukan ra okey walakin aktsaruhum la yashkurun wa ma takunu fi sya'n okay. وَمَا تَتْلُو مِنْهُ مِنْ قُرْآنِ وَلَا تَعْمَلُونَ مِنْ عَمَلٍ إِلَّا min amalin illa
illa kunna alaikum. Illa kunna alaikum. Shuhuda. Shuhuda. Idh tufiduna fih. Idh tufiduna fih. Wama ya'zubu ar rabbik. Wama ya'zubu ar rabbik. Min mithqal. Min mithqal. مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا في السماء ولا أصغر ولا من ذلك ولا أكبر ولا أكبر إلا إلا في كتاب مبين في كتاب مبين. صلى الله العظيم. وما ظن الذي ظن الذين يفترون على الله الكذب يومل قيامه. Tamar utah apabila kita matikan dia. Baik, itu dah masalah. Yang jadi masalah, macam mana kita nak berhenti kalau dekat nun dun bertanwin. Okey. Wa ma takunu fi sya'ni wa ma tatlu. Okey, cara berhenti bunyi dia macam ni. Wa ma takunu fi sya'n. Ha. Sya'n. Okey, nun tu macam nak sebut tapi dia tak tersebut. Sya'n. Okey. Dia akan baca bunyi dengung sikit. Wama takunu fi sya'n. Okay. Tapi kalau rasa tak confident, mungkin sebutan tu akan salah. Okay. Tak apa, sambunglah. Ha, berhenti ke depan. Wama takunu fi sya'n wama tatlu. Okay. Wama tatlu minhu min Quran. Ha, Ustaz, tapi kat sini ada tanya kenapa tak Quran? Kenapa? Kenapa? Okey. Yang pertama kita tengok perkataan sya'nin tu. Okay. Sebelum nun tu kita ada hamzah. Hamzah tu dalam keadaan apa? Mati. Mati. Okey. Beza dengan perkataan Quran tadi, hamzah dia berbaris, mutaharikah. Kan okay. Quran. Right. Sya'n sebab kita nak bunyikan nun mati tu. Sya'n. Okay. Wa ma takunu fi sya'n. Sya'n. Okay. Dia ada satu lagi tempat. Allah masya umat. Yang bunyi dia macam ni juga. Ha, surah Rahman. Alright. Okay. Wa ma takunu fi sya'n. Wa ma tatlu minhu min Quran. Alright. Wa la ta'amaluna min amalin. Amalin. Izhar. Halki. Syuhudan idhar halki juga. Istufiduna fih. Right. Jadi perkataan fih, bila kita mati dekat ha, ha tu kan, kita wakaf. Ha tu mati. Kemudian ya tu, sebelum ha tu kan ada ya, huruf mat. Betul? Betul huruf mat. Kan? Ke bukan huruf mat? Betul huruf mat eh. Jadi dia akan jadi apa? Akan jadi mat arif. Okey. Bila kita berhenti, so boleh baca 4 5 6. Okey. 2 4 5 6. Fi. Okey. Wa ma ya'zubu ar-rabbika. Mim ar-rabbika. Alright. Ar-rabbika. Ha, kat situ apa tadi? Ha ni. Kita dah cerita tadi. Idgham bila gunnah. Okey, nun mati bertemu dengan ra. Kan? Ra tu roh tu macam ni tengok. Dia ada sabdu. Ar-Rabbika. Mim mithqal. Ha. Okay. Mim mithqal. Ni kita ada dengung. Mim mithqal. Right. Mim mithqali dharratin fil ar.
ولا في السماء ولا أصغر. بك أصغر أصغر كي صغير كي أصغر أصغر غو غو أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. أوكي بكران دengan كف ولا أكبر أكبر. Dia macam kita tahan nafas, kita udara tu dikeluar sikit. Wala ak. Ak. Ha, wala akbar. Macam kita angkat takbir kan. Allahu akbar. Okay. Buka ak ataupun ak. Ha, okay. Ataupun ak. Tak ada hembusan angin. Wala ak. Okay. Kalau tak ada hembusan angin tu, keluar sikit angin tu apa? Macam huruf hamzah. Yes tak hirun. Kan? Akbar. Jadi keluar angin sikit. Kan? Okay. Wala akbar. Illa fi kitabim mubin. Okay. Baik, insyaAllah. Ada soalan? Tak ada, eh? Okay, kita cuba baca balik, eh? Muka surat 214. Dari awal. بسم الله الرحمن الرحيم ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون إن الله لا يظلم الناس شيئا ناد وركع لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله
شهيد على ما يفعلون شهيد على ما يفعلون ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله إلا ما شاء الله لكل أمة أجل لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون ماذا يستعجل أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم الآن وقد كنتم الآن وقد كنتم وقد كنتم به تستعجلون ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون
imakum taksibu. Wa yastambi'unaka. Ahakkun hu. Kul i wa rabbi. Innahu lahaqqa. Innahu lahaqqa. Wama antum bimu'jizin. Sadaqallahul azim. InsyaAllah. Okay, sampai 215 tadi kan. Kita belajar. Okay, ada soalan berkenaan dengan dua muka surat yang telah kita baca, kita belajar, kita bedah satu-satu. Okay. Tak ada eh. Ni eh, Mak Farouk. Okay. Kita kena panjangkan dulu. Bila rasa dah panjang tu, perlu petik. Masuk dalam tu. Al. Baik. Al. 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 Baik. Okey. Rasanya kalau tak ada apa-apa soalan, tak ada apa-apa kemuskilan, insyaAllah kita boleh akhiri lagi kita. Okey. Dengan sedikit baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna shighara. Allahumma ij'alna al-Qur'ana waliya qulubina wa shrah lana sudurana bi nuril iman. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya Allah bi husnil khatimah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wal 'asr innal insana fi khusr illa alladhina 'amilu shalihat. Tawassul bilhaq wa tawassul bisabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.